Ladies and gentlemen, are you ready? Life and death struggle to try to save two workers. Tragedy on the grounds of JFK Airport today as two construction workers fell in. Just as the day was getting underway, a tragedy unfolded in Arlington. It's a quiet day at the Oak Ridge Center construction site. Operations have been closed after a load fell from a crane Wednesday, hitting the building on its way down and killing one person below. Smart Safety Helmet adalah satu inovasi yang dapat mengurangkan kemalangan tapak pembinaan yang boleh menyebabkan kehilangan nyawa pekerja. Smart Safety Helmet ini adalah untuk berkomunikasi antara penyelia dan pekerja sekiranya berlaku sebarang kecemasan. Objektif utama inovasi ini adalah untuk mereka bentuk satu Smart Safety Helmet kepada pekerja tapak binaan yang membenarkan penyelia tapak binaan itu mengawasi pekerja-pekerjanya dari jarak jauh secara real time. Terdapat 3 sensor utama yang digunakan dalam inovasi ini, antaranya ialah gas sensor, temperature sensor dan light sensor. Melalui kajian yang telah dijalankan, parameter untuk setiap sensor telah ditetapkan seperti yang ditunjukkan dalam jadual. Warna merah, jingga dan hijau telah digunakan untuk membezakan keadaan persekitaran semasa sama ada dalam keadaan bahaya, amaran atau selamat untuk penyelia memantau keadaan pekerja. Dengan bantuan Firebase Real-Time Database, satu aplikasi telah dibangunkan untuk inovasi ini. Dengan bantuan aplikasi ini, penyelia dapat mengawasi keadaan persekitaran semasa dan dapat bertindak dengan lebih pantas sekiranya berlaku kecemasan di tapak pembinaan. Berdasarkan sesi demonstrasi tadi, kita dapat melihat perubahan bacaan sensor di dalam aplikasi telah melebihi bacaan bahaya yang telah ditetapkan. Dalam situasi ini, penyelia perlulah mengarah pekerja keluar dari tapak pembinaan dengan kadar yang segera. Faedah utama penggunaan inovasi ini adalah membenarkan penyelia tapak pembinaan memantau keadaan semasa bekerja di kawasan bekerja dengan menambah baik unsur OSHA yang sedia ada dan membenarkan pengurangan peratusan kemalangan di tapak pembinaan. Inovasi ini telah menggunakan 3 sensor yang berbeza untuk mengurangkan berlakunya kemalangan di tapak pembinaan. Berbanding dengan Smart Safety Helmet yang sedia ada di pasaran sekarang, kami percaya inovasi ini adalah lebih berkesan.
Inovasi ini juga telah berjaya menguji fungsinya di kawasan industri serta mendapat maklum balas dari pihak industri itu. Untuk makluman, produk ini dalam proses untuk mendapatkan kelulusan SIRIM. Produk ini telah mereka bentuk semula dengan mempertimbangkan maklum balas dari pihak industri seperti yang dipaparkan.